بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين الحمد لله سما سما kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini dapat sekali lagi sekali lagi kita bersiaran secara langsung di Facebook Hospital Pakatan Nur mudah-mudahan kita dalam keadaan sihat dan sentiasa dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala Apa khabar semua? Uh, InsyaAllah uh, pagi ini kita akan bersama dengan Al-Fadil Ustaz Muhammad Saleh bin Abdul Saha, Ketua Unit Pemasaran Bahagian Harta Batu Mal Majlis Agama Islam Selangor. Apa khabar Ustaz? Baik, Alhamdulillah. Yalah, Ustaz pun nampak semangat pada hari ini, ceria-ceria selalu Ustaz. <laughs> ya, kita ceria-ceria pagi-pagi. -ceria, okay. uh, buat rakan-rakan penonton, insyaAllah pada pagi ini kita akan berbicara berkaitan dengan satu tajuk yang yang sangat penting saya, kira kerana tajuk ini daripada hubungan yang rapat boleh menyebabkan putus saudara. jadi hari ini kita nak berbicara berkaitan dengan satu tajuk berkaitan dengan harta pusaka. Jadi sebab itu kita tengok tajuk hari ini Ustaz sendiri yang letak tajuk ni iaitu harta pusaka bukan saka. Ha, nampak tajuk bila sebut saka ni satu benda yang sangat berat. insyaAllah tapi penyampaian kita pada hari ini insyaAllah kita akan berkongsi secara santai bersama dengan Ustaz Muhammad Saleh dan sekiranya raka, sekiranya ada persoalan-persoalan yang ingin dilontarkan boleh uh, lontarkan di ruangan Facebook uh, Hospital Pakat Anu dan insya-Allah kita akan menjawab uh, segala persoalan yang ter kata ter, ter terbuku, terbuku di hati ha itulah ayat dia kan <laughs> insya-Allah ya. tanpa melengahkan masa lagi uh, saya ingin menjemputlah Ustaz Al-Fadil Ustaz untuk slot uh, kita pada pagi ni. Tafadhal Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah terima kasih kepada uh, tuan moderator. Alhamdulillah pada pagi ini yang berbahagia ini uh, kita dapat bersama-sama uh, berada dalam satu majlis eh? walaupun dalam keadaan alam maya. <laughs> dalam alam maya kan. Uh, InsyaAllah pada pagi ini kita uh, semang-semang santai ya. Tazkirah-tazkirah ha, santai ha, Kalau ada persoalan-persoalan yang ingin bertanya bolehlah tanya tak ada masalah Baik, ha, sebab apa tajuk kita pagi hari ini kita cerita berkenaan tentang ia disebut sebagai kita nak bicara berkenaan tentang harta pusaka tapi bukan zaka ha, ha. Ya ni kena tahu sebab apa ha, Antara sebab je kadang-kadang ha, Bila macam saya sendirilah uh, Bila mana kita menguruskan dalam bab perusahaan harta pusaka Uh, ada sehinggakan waris-waris sampai santau-menyantau <tuh tuh tuh tuh> ini pun jadi satu masalah yang sebab itulah kadang-kadang uh, uh, dalam isu bab pusaka ni kita kena tahu bahawa uh, kita kena uruskan harta itu secara dengan baik, dengan secara harmoni ini. Ha, sebab tu kita kena tahu sebab apa, sebab apa kes pusaka ini menjadi, uh, kata, masalah bukan jadi masalah, menjadi ya kata, bagaimana orang nak uruskan, nak selesaikan tapi tak dapat nak selesaikan Ada ha, ada beberapa sebab. Ha, sebab tu kita kena tahu kedudukan harta pusaka itu apa dia, ha, siapa yang layak nak kena kenal waris siapa dia. Ha, kemudian kita kena lihat pula sama ada harta itu telah diberikan uh, sebagai hibah atau sebagainya wakaf dan sebagainya yang ni pun kita kena lihat dan sebagainya. Uh, yang tu kita akan kupas pada pagi ini insyaallah. Eh uh, uh, kalau ada persoalan-persoalan uh, kita uh, kita bukalah. Uh, kalau ada soalan tanya mana saya boleh jawab saya jawab insyaallah. Ah uh, itulah pokok dimah yang pendek saya pada pagi ini. InsyaAllah, Allah. Baik. Okey. So kita boleh terus buka slide tak eh? Boleh-boleh terus terus baik. Okay. Baik. Uh, dalam isu bab pusaka ni uh, menjadi beberapa masalah di kalangan waris iaitu dalam bab pengurusan pusaka. Dalam nak urus takbir pusaka tu bagaimana? Yang ni yang kita kena tahu. Uh, okay. Tengok slide sebelah. Antara-antara berlakunya, antara sebabnya uh, bila kita tidak menguruskan pusaka dengan baik, dia jadi binik. Uh, tengok next sebelah. Ini uh, ni antara realiti yang berlaku uh, di Malaysia. Ha, berebut harta di kubur ibu, eh, abang maut ditetak adik gaduh rebut harta pusaka. Ini antara berita-berita yang digazetkan. Cuma nya uh, saya nak maklum dekat sini lah bukan mana bila berlaku kematian kita cerita berharta pusaka mesti gaduh dah. Hmm. Ha, dia cerita baik tu banyak yang kita highlight dalam soal khabar yang cerita tak baik ni sebenarnya mungkin dalam 10 kematian satu kes macam tu ataupun dalam 20 kematian satu kes maknanya cerita buat kebaikan tu banyak Ha, tapi biasalah berita kan kalau cerita baik orang tak akan buat dia berita <laughs> tak ada tak wisora apa so kena buat cerita sensasi cuma apa saya nak bagi tahu pada pagi ini uh, memang akan ada berlaku kes-kes uh, seperti ini uh, sebab tu kita kena faham dalam menguruskan harta pusaka uh, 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 dia berkait dengan ilmu faraid uh, ini kita kena tahu maknanya nak tak nak, kena belajar ilmu faraid macam kita katalah uh, selalu kita sebut mati itu pasti. Kita tahu kan mati itu pasti. Tetapi ramai di kalangan masyarakat kita tak sedar bahawa bila berlaku kematian ada ilmu faraid di situ yang pasti waris-waris kena tahu. Aha, yang ni yang ramai orang orang tak mempelajari ilmu faraid. Ini antara masalah. Dan tadi pun ustaz pun baru sebut tadi uh, tengah uruskan kes kematian kan. Itu pun kes kematian. Nak sebutnya mati tu pasti pada masa yang sama selepas kematiannya ada ilmu yang disebut sebagai ilmu fara'in nak diuruskan harta-harta si mati pula bagaimana yang ni yang kita kena tahu kedudukan uh, harta ataupun kita kena tahu uh, sama ada harta itu harta pusaka ataupun tidak yang ni kita kena tahu baik okey uh, kita tengok next uh, seterusnya antara fakta-fakta yang sebab uh, berlakunya perebutan berlakunya ialah uh, Uh, ketidakharmonian dalam pengurusan pusaka Dia ada berapa perkara uh, Kita tengok slide yang seterusnya uh, Tengok uh, Ni pacar slide ni tak nampak muka saya ke macam mana ni Eh nampak tak <laughs> nampak <laughs> Nampak Oh dia nampak dalam MV tu nampak muka saya sekali ha. Ya? nampak tak ha. Ha. Nah, Ini antara fakta Antara fakta yang kita buat di sini ha? Yang pertama uh, Ramai orang tak tahu bagaimana mengurus pusaka dengan betul Ini antaranya ha? Ha. Sebab apa bila berlaku kematian, kita tak tahu nak pergi ke mana. Mahkamah tinggi ke, kita nak pergi pejabat pusaka ke, nak pergi amanah raya. Kebanyakan masyarakat kita, bila bincang bab pusaka, mereka ni hanya selesai di kalangan adik-beradik je. Ataupun bincang pakat-pakat macam tu, dia kata. Ha, ni bapak mati ni ada tanah. Ha, hang ambil sana sikit, hang ambil sana sikit, aku ambil sini sikit. sikit. Ha, gitu saja. Sedangkan dalam geran si mati itu, dalam geran itu masih nama si mati lagi. Maka kes pusaka ni tak selesai lagi. Ha, ini kita kena tahu. Kemudian yang kedua, ramai orang yang membuat pembahagian harta pusaka mengikut cerita rasa sini. Ini saya sebut tadi. Tanpa ilmu fara'id, ikut suka-suka bagi. Aa, ikut suka-suka bagi. Padahal pembahagian fara'id itu jelas. Waris itu jelas. Kita kena tahu siapa waris dia. Waktu, waktu si mati meninggal dunia kena kenal waris. Siapa waris-waris terlibat. Kemudian kena tahu pula pembahagian waris itu siapa. Sebab dalam disebut waris fardu, ashabul furud, dia ada enam pecahan. Iaitu satu per dua, satu per tiga, satu per empat, satu per enam, satu per dua per tiga. Ha, ini ni cerita waris Ashabul As Asambul Furud ni kita cerita kemudian. Ha, pagi ni kita nak cerita Pak Pusaka saja dulu. Ha, macam mana kita nak pergi kesedaran, macam mana nak urus takbir dia. Baik, hmm. yang ketiga, ramai hmm. orang beranggapan uh, dia adalah waris padahal dia bukan waris mati. Contohnya apa, uh, katakanlah, kata, katakanlah uh, si mati ni dia ada anak perempuan tapi anak perempuan tu dah mati dulu. Pada masa yang sama dia ada cucu lelaki cucu lelaki daripada anak perempuan tersebut. Kalau ikut secara farak, kalau ikut secara uh, waris keturunan, cucu tu adalah keturunan kepada datuk tersebut. Tapi disebabkan anak dia mati dulu, anak perempuan itu mati dulu, maka cucu ini disebut sebagai waris ashabul uh, disebut sebagai waris zawi arham. Waris zawi arham ni tak dapat langsung sebenarnya. Hmm. Ah ha, ini kita akan sempat nanti. Ah ha, jauh ni kita tak cerita lagi itu antara antara kekeliruan uh, masyarakat kita. itu uh, sedikit mukadimah yang kedua. <laughs> baik. Okey. Seterusnya, uh, kita tengok slide saya ni banyak uh, panjang cerita slide ni. <laughs> okey, kita next next. Uh, next lagi. Uh, okay, okey, next. Kita kena tahu kedudukan semasa hidup dan selepas meninggal dunia. Apa yang kita perlu buat? Ah, uh, okay, cuba klik next. Ah, uh, uh, tu dia. Next lagi. Ah, uh, Oh dia lari sikit ya. Eh? Dia sepatutnya tak lari tu. Macam mana ha. dia bila. apa? Ha. Saya okay. oh, cerita tu. Semasa hidup ni, kita kena tahu. Semasa hidup, kita kita memiliki harta dalam keadaan apa? Dalam keadaan jual beli harta, gadai pindah milik. Ini antara lah semasa hidup. Kebebasan dalam memiliki harta. Sekarang ni kan emas tengah turun harga kan. Tuan-tuan nak beli emas kan. Contoh kan. Ha beli emas buat aset kumpul. Ha, nak beli rumah mahal sangat contoh. Kalau nak beli rumah sekarang pun uh, bagi saya uh, bagi orang yang kemampuan bagus sebab apa dia punya profit rate dia tengah rendah. Ha, dia punya percentage tengah rendah. Ha, so bagus kalau nak beli rumah sekarang ataupun nak beli emas walaupun emas kata jatuh kan. Uh, bagus kepada kitalah untuk membeli tu. Maknanya semasa hidup kita nak cari harta uh, dan selepas dan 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 mengumpulnya Baik. Selepas meninggal dunia yang ni yang kadang-kadang menjadi uh, kesalahfahaman ataupun uh, masyarakat tidak berapa arif dalam bab menguruskan harta si mati ini ha? iaitu siapa yang ada kuasa untuk lakukan pindah milik geran uh, siapa boleh keluarkan duit daripada akaun si mati siapa yang boleh tandakan cek bagi pihak si mati siapa akan memiliki share syarikat si mati kalau kita lihat ha? Eh, apabila berlaku kematian account uh, aset kita ni, uh, simpanan kita ni, dia akan dibekukan. Dia akan di-freeze-kan. So, maka di sini kita kena tahu. Dalam kaedah bagaimana kita nak bicara harta akaun yang telah dibekukan. Contoh akaun simpati ni, dia ada duit simpanan. Kita tak boleh bawa, contoh lah, uh, kita katalah isteri simpati. Cakap dekat bank, saya ni isteri simpati, saya nak keluarkan duit. Boleh tak? Tak boleh. Dia kena ada surat perintah. Walaupun kita buat sijil mati sekali pun, tak boleh. Sebab tu kita kena tahu kedudukan pusaka ni bagaimana. Bagaimana nak bicara. Kaedah ke mana kita nak pergi mohon bicara dan sebagainya. Yang ni kita kena tahu. Waris-waris kena tahu. Sebab tu kita di MAIS, di MAIS Majlis Pusat Selangor, kita memang sarankan masyarakat di Selangor ni membuat wasiat di MAIS. Sebab apa? Sebab bila masyarakat membuat wasiat di MAIS, pada masa yang sama dia melantik MAIS sebagai wasi pentadbir maknanya selepas kematian nanti Majlis Agama Islam Selangor akan terus menguruskan harta pusaka tersebut. Kerana apa telah meli, apa mak tapi kita akan mengambil tanggungjawab itu. Supaya apa? Supaya harta yang kita kumpulkan nanti tidak menjadi aset terbeku. Yang kadang-kadang kita kena faham bahawa aset terbeku dekat Malaysia ni cecah sehingga 60 ke 70 bilion. Disebabkan apa? Ah ha, banyak, memang banyak. Disebabkan apa? Disebabkan Waris-waris uh, tak tahu nak bicara kat mana Ataupun waris-waris macam malas nak ambil tahu Tak apalah kita semua ada rumah Umah, Rumah ni siapa-siapa nak duduk-duduk Ada ah, gitu, buat macam tu Akikatnya bila kita tak uruskan dia menjadi aset terbeku Yang tidak diuruskan dengan baik Yang ni kita tak nak Sebab tu kita malang, uh, kita, kita, kita kita menyarankan masyarakat uh, Umat Islam di negeri Selangor ni Membuat wasiat di Maiz Sebab kita akan menguruskan harta itu sehingga kepada waris-waris yang berhak memiliki. Hmm. Ataupun pada masa yang sama, wasiat ini juga sebagai satu bentuk kebajikan. Dalam Quran disebut Kutiba alaikum iza hadara ahadakumun mods in khairanil khairan lil walidaini wal akrabina bil ma'ruf haqqan ala nutaqin. Disebut dalam ayat ni sebelum turun arat, ayat ayatnya mawaris, ayat pewarisan, disebut bahawa wasiat ini wajib. Kutiba alaikum iza hadara ahadakumun mods. Kutiba ni maksud diwajibkan ke atas kamu. Macam kita berpuasa, kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala lari min qablikum na ala kum Itu. Maknanya wajib berpuasa. Tapi, bila turunnya surah An-Nisa, tentang surah An-Nisa ayat 11, ayat 12 berkenaan tentang uh, pembahagian fara'id uh, yang saya sebutkan tadi, waris ashabul furud, uh, ashabul furud pecahan 1 ke 2, 1 3, 2 3 tu, disebut di situ, maka ayat uh, wasiat itu menjadi mansuh dan menjadi sunat di situ kalau kita berwasiat. Namun di situ, ada kepentingan kita merancang harta melalui wasiat sebab apa? Disebut dalam pembahagian ayat mawaris, ayat pembahagian faraid tu juga disebut mim ba'di wasiyatin yusibih alday. Tiga kali mim ba'di wasiyati yusibih alday. Uh, apa ini, maksudnya? Pembahagian pusaka itu adalah selepas selesainya wasiat dan hutang. Maknanya perancangan tu penting. Uh, dan kalau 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 kalau, Ustaz, kalau kita tengok dalam Quran Ustaz, tentang pembahagian faraid ni dia detail. Satu per lapan, satu per dua, dua per tiga, dia detail. Sebab apa? Dalam bab pengurusan harta ni, Allah Ta'ala nak ajar kepada manusia urus harta dengan baik. Dan jangan memakan harta orang lain. Maksudnya apa? Sebab detail. Perancangan kita. Sebab manusia ni dia alpa. Dalam bab pengurusan kewangan, dia alpa. <laughs> dia leka. Kan? Kalau kalau Ustaz tengok sendiri lah kan, uh, statistik KWSP sendiri pun menyatakan bahawa kalau lepas pension, hanya berapa persen saja yang boleh survive selepas tu maksudnya duit pension dia, dia boleh digunakan dalam tempoh dia pension dia lebih kurang 20 ke 30 persen gitulah dia sebut maknanya 70 persen ni habis <laughs> maknanya lepas dah pension dia terpaksa kerja itu ha, kadang-kadang kita tak nafikan kita nampak ada orang yang berusia terpaksa bekerja sebab duit simpanan tak cukup boleh jadi ha, sebab tu bila kadang orang nak keluar duit KWSP sekarang ni kan RM10,000 dan sebagainya ha, bagi pandangan saya lah kalau betul-betul yang terjejas lah, betul-betul terjejas, okey tak ada masalah. Kalau yang tak terjejas ni, buat, buat nak keluar juga tuan-tuan. Oh, tak usahlah lah. Kan? Walaupun ada kata, ala ustaz, sehari kalau saya mati nanti, bukannya saya dapat merasai nikmat duit KWSP ni. Tak, kita kena faham. Eh? Takut di kalau rakyat. Saya... Ya, ya, apa dia? Takut di farak ya, duit dipara... tu nanti, Ustaz. Takut di pula dia kata kan. <laughs> kalau saya mati, Ustaz, duit KWSP ni sini farak kan. Saya tak merasai nikmat pun. Sungguh, betul. Tapi kita kena ingat. Ha, dalam kisah kita ke mana, Sa'ad bin Abi Waqqas tengah sakit tenat. Ha, ni. Kisah sahabat Nabi, Sa'ad bin Abi Waqqas tengah sakit tenat. Ha, Rasulullah kata dalam sejarah, ha, Sa'ad bin Abi bagi beritahu kepada Rasulullah, Ya Rasulullah, aku punya harta banyak tapi aku ada seorang saja anak perempuan. Aku nak mewakafkan hartaku ini selepas aku mati. Iaitu mewasiatkan harta dia sebanyak dua per tiga. Nabi tak bagi. Kalau begitu Rasulullah pun nak bagi setengah. Nabi tak bagi juga. Lelah Nabi kata apa? Cukuplah satu per tiga sahaja. Sebab apa? Satu per itu cukup banyak. Dan Nabi pesan apa kepada Saad bin Abi Waqas? biar warismu dalam keadaan kaya daripada papa. Maksudnya apa? Kita ni tuan-tuan, Nabi suruh kita rancang kalau kita mati, biar waris kita ada harta. Jangan kita tinggalkan dia punya hutang pula kepada waris. -waris. Ini hari masalah. Sebab tu kadang-kadang kalau kalau kita lihatlah dalam ahli pusaka ni, dalam ahli pusaka ni contohkan, eh, katalah uh, suami isteri kahwin, ada anak. Yang bekerja suami saja. Katalah suaminya meninggal dunia. Dan isteri masih muda lagi Anak masih kecil Tak pelik Tuan-tuan Tak pelik Kalau kata isteri berkahwin lagi Sebab apa Dia nak melangsungkan hidup macam mana Dia tak bekerja Tak ada sumber pendapatan Tak bekerja sekarang ni pun susah Contohlah Ataupun istrinya mungkin uh, Pelajarannya tak tinggi Ataupun kalau ada pelajaran tinggi pun Nak cek kerja pun macam mana uh, tu. Tak pelik Kalau kata isteri kita Berkahwin lagi uh, Berkahwin lagi Sebab apa Nak memastikan Anaknya dapat dibesarkan Dan dia ada tempat tumpang berteduh. Ni tak pelik. So kita ni sebagai ketua kaga, termasuk saya lah kan. Kita ni sebagai ketua kaga, kita kena ada plan, perancangan. Ha, jangan duk fikir uh, tahun depan ni kenaikan gaji, ha, ah, buat hutang baru lagi. <laughs> lagi buat hutang baru. Hutang macam tu tak. Ha, lebih lagi-lagi bab kad kredit lagilah menjerat lagi. Ha, tu lagi. Sebab tu kalau kita nak pakai kad kredit, biar pakai kad kredit ni untuk keperluan. Ha, contoh kalau kata memang terpaksa usat sepegat kredit nak buat rawatan ni ini je yang saya boleh ada up. Ha, terpaksa tak apa. Jangan dengan guna kad kredit habis semua dia swap. pergi stesen minyak petrol dia swap. Pergi shopping mall dia swap. Semua swap belaka. Ha, sebab tu uh, kita kena rancang. Islam dah bagi tahu dah perancangan harta tu penting. Sebab tu Allah Ta'ala detailkan ayat ayat fara'id ni 1 per 8, 1 2, 1 3. Sebab apa? kita kena rancang semua-semua bab pengurusan harta pusaka. Baik. Ha. Uh, ada persoalan tak ustaz? Ha oh, saya ni dok cakap sembang seronok sendiri Ha. Boleh terus, boleh terus. Boleh terus. lagi ha? ya. Okey, oh, baik. Seronok tengok ustaz. <laughs> Banyak, <laughs> Banyak, lah. <laughs> tak se sebelum ni kita nak habis pukul apa ni? Satgi aku satu hari lagi <laughs> Ya. Lah. ya. ya. Ha. Kita habis 9.45 sat. 9.45 eh. Okey, baik insya-Allah. Ya. 9.45. Usai, kita ya. tak? Tak? Baik, okey. Baik, seterusnya kita tengok uh, slide seterusnya Saya ni sebenarnya kalau pakai slide ni Satu slide ni saya kupas lebih kurang setengah jam <laughs> Itu yang malas nak bina slide tu Baik, tak apalah slide ni sebagai panduan supaya Rakan-rakan uh, kita di FB uh, dapat menonton dengan baik uh, Minta maaf minta maiz sekejap, bismillah Kakak kering bro Okay baik, kita tengok uh. Ini saya nak pergi uh, secara uh, cepat-cepatlah maksudnya saya skip-skip lah slide saya ni banyak ada lebih kurang 40 slide kan kalau nak ulas ni banyak ni baik kalau kita tengok proses menguruskan pusaka ni uh, ramai orang fikir waris-waris akan melalui kepayahan untuk menguruskan pusaka uh, ni antara sebab uh, waris-waris dok fikir kalau nak urus pusaka ba banyak urusan uh, memang betul tuan-tuan saya tak nafikan saya sendiri menguruskan harta pusaka arwah nenek saya banyak prosedur dan alhamdulillah selesai Ha, sebab kita tahu kaedah prosedur kita tahulah sebab nak uruskan pusaka ni dia kena ada pertama kesabaran kedua pengorbanan apa kesabaran nak mohon pusaka ni tuan-tuan mengambil masa yang lama bukan senang dan nak jumpa waris-waris bukan senang ha. kemudian pengorbanan pengorbanan ni apa wang ringgit tuan-tuan contohlah kita nak bicara pusaka katalah pak cik mak kita bukan duduk kat Selangor kadang-kadang ada dekat Pahang ada dekat Terengganu ada dekat Perak kita kena pusing tuan-tuan Siapa punya duit nak keluar tu tuan-tuan? Kita juga. Tak bayar tol, bayar duit minyak. Siapa ada subsidi ke? Tak ada tuan-tuan. Kita juga keluar. Itu saya sebutkan pengorbanan. Ada orang kata, Allah Ustaz, WhatsApp je lah dengan pakcik-pakcik dengan pakcik-pakcik. Tuan-tuan, kita ni sebagai anak saudara, kita kena hormat dengan orang tua. Kadang-kadang saya sebut tuan-tuan. Saya, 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 Kadang-kadang saya sebut banyak kali macam ni. Jangan kita meletakkan sesuatu kepayahan itu, uh, contohnya, harta pusaka nak bicara pusaka ataupun melibatkan pembahagian waris ni, yang, yang, yang terlibat dengan waris-waris kita meletakkan satu kepayahan kata ah ini yang menyusahkan aku ni. Tak, jangan tuan-tuan. Kita fikir inilah satu asbab ataupun sebab kita nak pergi jumpa ziarah pakcik makcik kita. Kita nak buat hubungan siratu dengan siratu rahim dengan pakcik makcik kita. Sebab tu saya sebut ilmu faraid ini adalah ilmu berkaitan menghubung siratu rahim. Contoh saya buat contoh mudah. Ala, ada orang kata, "Ala ustaz, nanti kan masa raya kita boleh pergi ziarah pakcik makcik." Siapa cakap tuan-tuan? Sembang kari boleh lah. <laughs> saya tuan-tuan, ni Isteri pertama saya orang Kedah tuan-tuan. Isteri pertama saya orang Kedah. Kan? Kalau raya pertama nak balik Kedah, raya kedua macam mana tak tuan-tuan? Raya kedua balik rumah saya lah sebab isteri saya pertamanya seorang. <laughs> kedua tak ada lagi lah. Saya memang gari itu. Contoh lah, contoh. Kan? Saya kalau kata saya dah kahwin kan. Isteri saya seorang tau, bukan dua tau seorang-seorang. Okey, Saya dah kahwin. Isteri saya orang Kedah. Katalah raya nak balik Kedah. Habis balik Kedah, nak balik pula kat Selangor, saya ada mak saya, adik-beradik. Agak-agak sempat tak kita nak jemaah pakcik dan makcik kita tuan-tuan? Walaupun puasa apa raya sebulan, tak sempat tuan-tuan. Sebulan punya raya tu macam-macam pen. Raya rumah kawan lah, apalah dulu lah punya dulu punya cerita kan sebelum PKP ni. Nampak? Memang tak dan. So, waktu ni lah. Orang kata bila nak bicara bab pusaka, waktu ni lah kita nak jumpa waris-waris kita. Iaitu pakcik-pakcik, makcik-makcik kita nak merapatkan hubungan suratul rahim. Sebab tu saya sebutkan tadi eh, bahawa ilmu fara'in ni adalah ilmu penghubung suratul rahim dia bukan memutus silaturahim. Ini kita kena perbetulkan a uh, apa kata minda masyarakat kita. persepsi kita kena betulkan dengan baik. Baik, kita tengok slide seterusnya. Ha panjang betul aku cakap ni. Ah ha, okey. Ha, ini proses-proses faberasi -proses saya tak nak cerita. Ha, terus teruskan lagi. Ah ha, baik. Ah ha, okey, saya nak cerita harta pusaka ni definisinya apa. Hanya ini penting. Baru masuk definisi ni tuan-tuan cerita tu saka. Ini dah pukul 9.20 dah. Nak ambil 9.45. Tak apa. Kita belasah aje. Baik. Boleh ha? Boleh ha tuan moderator? Boleh ha? Okay. Baik. Baik. Okay. Kita cerita tentang definisi. Definisi ni kalau kita faham segala apa menjadi kepunyaan si mati di masa hidupnya. Maksudnya apa? Apa-apa yang si mati ni waktu dia hidup dia mencari, dia kumpul, dia simpan kemudian dia meninggal dunia. Itulah harta pusaka. Ah, faham tuan-tuan eh? Apa-apa harta yang dimiliki oleh si mati ketika hayatnya, ketika hidupnya dia mencari, dia kumpul, dia beli, itulah harta pusaka. Maksudnya apa tuan-tuan? Harta pusaka ni dia bukan sekadar rumah saja. Dia bukan sekadar kenderaan saja. Dia bukan sekadar uh, duit simpanan semata-mata. Tetapi kalau kata dia beli TV plasma sebiji dekat rumah, itu harta pusaka suami kita. Kalau dia beli peti ais sebiji dekat rumah, itu harta pusaka suami kita. Kalau dia beli mesin basuh atau mesin deraya dekat rumah, itu harta pusaka suami kita. Ha, isteri dah pening kepala lah ni. Habis Ustaz nak buat macam ni Ustaz. <laughs> saya semua suami saya beli. Ha, contoh kan. Kalau isteri beli tak apa. Ni saya suami macam mana? Ah ha, balik ni, pakat-pakat ha, kita buat hibah sama-sama. Isteri pegang peti ais sana, suami pegang peti ais sini. Nah yang abang hibahkan peti ais isteri pun peluk peti ais tu. Terima kasih abang. Ha, ada hibah berlaku kan. Ha, Contoh lah kan. Kalau nak pastikan benda tu tak jadi harta pusaka. Kan? Ha, Sagi kan pakat-pakat balik ni buat. Habis lagi anak nak kata apa pasal. Mak yang aku ni yang gila ke apa. Ha, tak. Saya nak sebut gini. Apa-apa yang ditinggalkan oleh si mati. Ketika hayat dia je. Itu harta pusaka. Itu yang nak sebut. Cuma kalau kata tak. Macam mana, -macam mana? Baju. Baju. Ah ha, termasuk baju. Termasuk baju. Saya ada satu kisah Ah, ha, saya kuliah maghrib sebelum PKP ni, saya kuliah maghrib tuan-tuan boleh dikatakan hari hari setiap malam kuliah maghrib di masjid yang berbeza, surau yang berbeza. Maknanya sebulan sekali lah. Ha, ada satu tempat ni saya kuliah. Ada lepas saya habis mengajar ni, lepas isyak tu ada seorang brother tu umur 40-an lah belia lagi jumpa saya, "Ustaz, ustaz cerita bab pusaka ni memang terkena dengan saya." Dia kata, "Pasal apa?" Sebab ustaz masa mak saya meninggal dunia tu, Mak saya ni dia ada harta, yelah harta dia banyak jugalah. Kemudian dia ada pakaian. Pakaian-pakaian dia memang mahal ustaz, branded-branded. Adik beradik saya duduk berebut nak ambil baju dan sebagainya. Ha. Kemudian saya ambil baju tu, saya kata dah korang berebut. Ba abang ambil, abang bakar baju ni terus. Dia bakar terus. Ha. Senang, selesai masalah. Apa pandangan ustaz? Saya nak cakap bangang kan saya cakap <laughs> kecil hati orang tu kan. <laughs> Aku nak kata bangang ke, nak kata bo. <laughs> saya kata, tak betul cara macam tu saya kata kalau kata adik-beradik gaduh sebagai pakat cara baik saya kata pakat cara baik bincang kalau kata okeylah kalau semua nak pakai yang ni ginilah kita nilaikan pakaian ni berapa nilainya, apa tu bayarlah adik-beradik kalau susah sangat oh susahlah ustaz nak nilai macam tu pakat yang kedua pula kita wakafkan jelah pakaian ni kepada tempat-tempat yang, yang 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 yang, perlu yang memerlukan supaya apa dapat amal jariah si mati itu pun okey dah cukup memadai ini dah duk gaduh saja lalah bakar pula saya kata tak betul tu kalau kata kita berebut atur pusaka rumah bakar rumah juga ah, ha, tak betul juga dia ada caranya sebab itulah kadang-kadang tuan-tuan yang ha, mati Allah sekalian sedang menonton yang mati Allah sekalian sebab tu saya katakan tadi <coughs> dalam bab pusaka ni dia mesti ada orang yang mengharmonikan keadaan ha, iaitu disebut sebagai wasi ha, yang kita sebutlah yang sebelum ni uh, Mais memang kita memang sarankan buat begitu supaya apa supaya Mais ni menjadi pendamai kepada waris-waris uh, ini ha. kalau kata tuan-tuan tak buat wasiat sekali pun lantiklah seorang siapa-siapa di kalangan uh, saudara-mara kita ataupun orang yang kita diberi kepercayaan untuk menjadi orang tengah jadi pemudah cara pun boleh juga. Itu kita kena tahu, kita kena faham. Itu kisah yang berkenaan tentang pakaian. Ha, saya tak cerita lagi bab pusaka ni apa ni. Sebab apa tajuk kita ni saka ni Ustaz? Ha, baik. Di penghujung nanti saya akan cerita sebab apa harta pusaka ni jadi saka. Baik. Nanti saya akan cerita. Baik. Okey. Kita nak tengok harta pusaka si mati ni apa dia? Ha? ha? yang ni lah. Antara senarainya. Ha? Penama takaful, simpanan KWSP, Lepas tu apa lagi? Dividen faedah yang terbit daripada si mati. Ha, hutang kepada si mati yang dijelaskan selepas kematian maksudnya ada orang berhutang dengan kita dia tak sempat nak habis bayar kemudian orang tu bayar selepas kita mati itu pun jadi disebut sebagai harta pusaka ha? apa lagi pencen bukan harta pusaka eh pencen bukan harta pusaka ha, pencen bukan harta pusaka ataupun pampasan bukan harta pusaka ha? dia berlaku dia dia mati disebabkan ha, contohlah dia pergi kerja kemalangan insiden dapat pampasan pampasan dia bukan harta pusaka Ha, dia sebab, dia adalah satu, salah satu bentuk sumbangan. Sebab tu kalau kita lihat, dalam konsep takaful ni, dia disebut sebagai kaedah tabaruk. Tabaruk ni adalah sumbangan. Sumbangan itulah dia bukan kata Kalau kita ambil polisi, contoh ambil takafulnya polisi, saving takaful. Kita simpan. Yang menyimpan itu, ya itu itu perlu difaraidkan. Ataupun itu disebut sebagai harta pusaka. Sebab kita menyimpan, ambil polisi simpan. Ha, tetapi kalau kita, mengambil konsep uh, protection, kita mengambil konsep sumbangan, konsep tabaruk polisi itu maka dia bukan uh, uh, harta pusaka. Macam mm, kita pernah dengar tak, uh, Hibah Takaful hmm. uh, Hibah Takaful kan. Hibah Takaful ni ha, kalau tuan-tuan tengok, tuan-tuan lihat eh, yang saya baca lah, saya buat kajian sikit berkenaan Hibah Takaful ni dia lebih konsepnya sebagai uh, seperti mana uh, khairat kematian uh, khairat kematian Setiap tahun kita kena bayar RM50 contoh. Adakah kita dapat RM50 tu? Tak dapat tuan-tuan, waktu bila lepas mati. Maka itu RM50 kita bagi tu adalah sumbangan. Ha, begitu juga konsep hibah takaful. Kita bagi tu adalah sumbangan. Kalau berlaku kematian di kalangan pencarum-pencarum uh, itu, maka dia mendapat pampasan. Pampasan tu memang bukan harta sebab tu disebut hibah takaful. Ah ha, bagi pandangan saya lah, dia tak perlu sebut hibah. Hibah ni ada konsep dia tapi sebab kita dah ada akta kewangan Islam disebut bahawa itu boleh disebut sebagai hibah. Ha, kita tahu boleh nak kata apa memang dah ada akta kan. Tapi hmm. dalam konsep hibah takaful tu dia lebih disebut sebagai manfaat kematian, penerima manfaat kematian. Ah ha, yang ni kita kena faham ha, kedudukan tentang hibah takaful itu sendiri. Maknanya dia bukan hadiah yang seperti mana kita faham Ustaz kan. Eh? Ya betul. Ah ha, ni bagi pandangan bagi pandangan saya senilah. Dia bukan hadiah seperti mana yang kita faham. <coughs> hibah memang kata Ustaz ni kan hadiah ya hadiah untuk isteri kita ah ha, memang hadiah apa manfaat kematian kepada isteri kita itu kalau kita mati kalau tak mati-mati macam mana, tuan ah ha, contoh dalam polisi hibah takaful tengok berapa tahun katalah dia carung sampai umur uh, 80 tahun atau 70 tahun tuan-tuan panjang umur tuan-tuan sampai 100 tahun tak mati-mati agak-agak boleh dapat tak salah apa ah tu saya kata, kata tadi dia lebih kepada manfaat kematian sebab tu kita kena uh, faham polisi tu uh, tapi tak silap saya lah sebelum ni ada yang caruman hibat uh, takaful sampai 100 tahun tapi sekarang dah tak ada tak silap uh, takaful ikhlas kot tak silap, eh, sampai 100 tahun usianya tapi sekarang ni tak ada dah dia lebih kepada umur sehingga 80 tahun tu, uh, 80 70 ke 80 lah, gitulah uh, kalau tuan-tuan usia panjang sampai 96 Ah, ha, tuan-tuan tak dapat lah tu. Ha, kesimpulannya jangan panjang sangat hidup ni. <laughs> dia macam ha, selalu kan bila hari jadi, ha, semoga dipanjangkan usia. Ha, panjang sungguh tuan-tuan usia. <laughs> ha, baik. Okey. Itu dia. Okey. Kita tengok next uh, next slide. Uh, Okey. Yang ni yang saya sebutkan tadi. Perbezaan hibah dia apa, wasiat dia apa, hip, uh, pusaka itu apa. Ha? Hibah ni pemberian seseorang ketika masih hidup. Aa, yang tadi kita sebut ibadah takafu tu selepas kematian dia sebenarnya dia pemberian hibah itu manfaat kematian ha, kepada contoh isteri kita ha, itu manfaat kematian dia baik hibah ni dalam konsep uh, di majis kita buat iaitu pemberian hibah contoh kita ada rumah kita nak bagi rumah kepada anak kita ha, itu pemberian hibah kasih sayang hibah itu mestilah dibuat waktu hidup Aa, wasiat ni pemberian harta kepada seseorang iaitu selepas meninggal dunia dan ada orang cakap ustaz antara wasiat hibah mana yang paling kuat ha, -ha kan soalan-soalan ni selalu keluar tuan-tuan Saya tanya pasal siapa nak tanya soalan siapa kuat ni kan <laughs> tak adalah ustaz kalau saya nak bagi kepada anak saya kalau saya mati nanti uh, kalau saya buat hibah saya mati nanti uh, rumah yang saya bagi tu jadi uh, harta pusaka tak saya kata taklah sebab dah bagi kalau wasiat macam mana ustaz wasiat kelasnya selepas kematian ha uh. Kalau kata uh, ada waris yang menafikan, macam mana Ustaz? Kena tengok wasiat yang macam mana. Kalau wasiat kepada waris, dia terbatal. Kalau tiada persetujuan di kalangan ahli waris. Disebut dalam sebuah hadis Nabi, La tajuzu wasiatu li waris, illa ayyasha auritahu. Tidak harus berwasiat kepada waris, illa ayyasha. Melainkan waris-waris setuju. Kalau waris-waris setuju, tak ada masalah. Lepas um, tu dia kata, oh macam ni wasiat tak lah. Tak, saya kata, kena faham. Wasiat ini dia lebih bentuk kepada kebajikan. Ah ha, kena faham. Dia bentuk kebajikan dan wasiat ini juga kita nak lantik wasi, wasi ni apa, -apa pentadbir supaya selepas kematian kita akan ada war akan ada orang yang menguruskan harta kita. Supaya harta kita tidak menjadi aset terbeku dan waris-waris tidak bergaduh. Ah ha, contoh itu. Ah ha, ni kena faham. Eh ha, ada orang kata, oh kalau macam tu saya buat hibahlah sebab mentaliti kita tuan-tuan, bila buat hibah dia nak lari hukum faraid. Dia ya, saya nampak gitu. Saya dalam status Facebook saya, saya kata apa? Hibah adalah pemberian kasih sayang. Bukan bertujuan menafikan hukum fara'id. Niat kena betul. Ah, niat kita kena betul. Contoh sentai. So, ah, ni contoh Ustaz. Saya ada satu kes. Ah, seorang doktor pakar ni Ustaz. Ah, hospital pakar Anur mesti ramai doktor pakar kan? Namun pun pakar kan? Ah, ada seorang doktor pakar ni Ustaz. Dia tak berkahwin. Ah, dan dia ada anak. Anak angkat. Aa, banyak doktor pakar kita ni tak berkahwin. Aa, bal balik ni check ustaz, hospital pakar anu ni siapa tak kahwin. Aa, lepas tak kahwin <tuk> pakar saya nanti saya kita share apa perancangan perlu buat. Aa, dia tak kahwin, dia ambil anak angkat. Ada doktor pakar seorang ni. dia bukan duduk di Selangor, di luar Selangor. Aa, eh. orang luar Selangor tuan-tuan mai datang kat Selangor buat wasiat dengan Majlis Faham Selangor Selangor semata-mata nak uruskan harta pusaka ni. Baik. Okay, saya cerita macam ni. Doktor pakar ni telefon saya. Uh, dia dapat nombor telefon saya pun saya tak sure daripada mana dia kata saya dengar ustaz uh, ceramah dekat radio Aikim. Oh, kita ni set set selebriti juga punya. Ah, <laughs> uh, pagi ni uh, ustaz, Indra Charil uh, dekat radio Aikim, uh, pengarah Baitul Ada uh, sedang live pagi ni sebab kita setiap hari Selasa di Radio Aikim jam 9.30 pagi memang kita ada slot bab pusaka, uh, a dan pusaka. Ah uh, tu di bawah Majlis Islam Selangor punya. Tuan-tuan boleh dengar, ada masa insyaAllah minggu depan dengar. Ustaz Indra sekarang ni, tengah live Ustaz Indra lah. Baik. Okey. <coughs> Dalam kes ni, doktor pakar tu tanya saya. Ustaz, saya nak buat hibah kepada anak angkat saya. Ha, nak buat hibah rumah. Rumah banglo. Saya tanya, pasal apa doktor nak buat hibah rumah banglo? Doktor tak nak buat wasiat ke apa? Saya, kata, saya dengar ustaz, wasiat ni tak kuat, hibah ni kuat. Ha. Saya tanya, doktor dengar daripada mana? Daripada kawan-kawan saya juga. Kawan-kawan doktor tu uh, pegawai syariah ke? <laughs> Da, doktor juga, oh doktor juga tak pakai jugalah tu. <laughs> Saja saya buat lawak kan. Kita ni tuan-tuan, bila nak refer sesuatu, rujuk pada ahlinya. Contoh kalau kita sakit memang kena jumpa doktor kan, bukan jumpa tok pomoh. <laughs> kan. Kalau ada dan doktor ni pun ada pakar-pakar dia. Begitu juga dalam bab perusaan pusaka ni, pusat harta ini, kita pun ada ustaz-ustaz yang mahir dalam bidang-bidang ni. So kena rujuklah dulu. Ha. Bila saya cakap begitu, saya tanya balik, saya kata apa? Uh, sebab apa doktor nak bagi uh, rumah bangunan pada anak angkat? Dia kata apa? Nanti Ustaz, uh, kalau saya mati, rumah tu tak jadi harta pesaka. Uh, sebab saya dah bagi. Saya kata, sungguh, betul. Uh, Tapi doktor kena ingat, kalau doktor tak mati-mati, uh, yang mati tu anak angkat doktor macam mana? Eh, rumah tu jatuh pada saya balik lah Ustaz. Saya kata, dah. Dalam rukun hibah, pemberian kena berlaku. Penerima kena, uh, kena sempurna milik kemudian kena ada barang yang dihibahkan kemudian ijab kabul, empat rukun ni kalau sempurna hibah katalah anak angkat tu mati dia akan jadi harta pusaka kepada anak angkat tersebut saya tanya balik dengan doktor tu doktor ambil anak angkat tu kat mana? saya ambil masa bayi ustaz, kecil dia, dan dia waris pun saya tak kenal maksudnya anak angkat tu tiada waris siapa dia pengganti waris tu? adalah baitul mal Ah, saya kata rumah banglo yang doktor bagi pada anak angkat tu dia akan jatuh kepada baitungan selepas itu. Ho. Oh. Dia kata, "Ya betul Ustaz. Betul lah." <laughs> Biasalah kan. Lepas tu saya punya bincang-bincang sembang dia kata, "Apa saya nak buat ni Ustaz kalau macam ni?" Saya kata, "Doktor, cukuplah sekadar buat wasiat." Saya kata, "Sebab apa? Kalau wasiat kepada anak angkat, pelaksanaannya selepas kematian. Kemudian anak angkat ini bukan waris. Dia adalah anak angkat status anak angkat maka anak angkat ini boleh memperolehi harta yang doktor wasiatkan tu sebanyak satu per tiga bahagian yang ditinggalkan harta oleh doktor. Tuan-tuan, bila saya kira balik doktor pakar tu punya harta, rumah sebiji yang dia nak bagi kepada anak angkat tu kurang satu per tiga. Maksudnya apa? Anak angkat tu boleh dapat lebih daripada rumah banglu. Oh, nampak tuan-tuan? Banyak tak banyak hartanya tu. <tuh -tuh> so, kalau ada kawan-kawan kita yang doktor pakar tak kahwin tu pakar-pakar tolong lah. Tiba-tiba pula pakar-pakar tolong. ha, kan, itu nak sebut saya kuliah maghrib kat mana sebelum ni Semang, kebanyakan kuliah maghrib yang datang kuliah saya ni semua pakat-pakat haji-haji belaka semuanya kan. 60, 70 kan. Saya tanya, abang-abang hmm. haji, ayah anda, ayah anda haji, Ah kalau jumpa doktor pakar tak kahwin, pakat-pakat tolong o, senyum, masing-masing senyum, Kalau berani lah. <tRP> Aa, saya nak sebut apa? Bahawa itulah uh, perancangan kita sebenarnya kita rancang betul betul. Kita kena tahu uh, hibahnya apa dia, wasiatnya apa dia. Kita jangan dengar orang cakap hibahnya bagus, a uh, wasiat ni tak bagus sebab tak kuat. Tak, dia ada keperluan dia. Dia ada kepentingan. Hibah ni untuk siapa? Wasiat ini untuk siapa? Ah ha, yang ni kita kena kedudukan harta itu semua. Baik. Okey. Ada lagi ada soalan tak ustaz? Tak ada. Tak ada teruskan ustaz kalau kita boleh tak kita sebut uh, kita hidup ni kita sebut kat waris kita contoh isteri kita saya dah saya nak hibahkan semua harta saya kepada kamu hmm. boleh tak? boleh tapi dalam keadaan kita nak hibah tu perlu ada dokumentasi lah hitam putih yang saya sebutkan tadi empat rukun hibah pertama pemberi contoh suami nak bagi semua kepada isteri kan kata okey kitalah maknanya harta itu mesti hak milik kita bukan hak milik orang lain Ataupun bukan harta tu masih dalam pinjaman di hak milik kita. Kemudian yang kedua, pemberi itu mestilah hidup. Contoh isteri kita hidup lah. Ha, maka bagi kepada isteri kita. Ha, kemudian yang ketiga, barang tu mesti wujud. <coughs> barang tu contoh rumah lah. Rumah yang kita telah habis bayar ke, tanah habis bayar ke, kita bagi dekat isteri kita. Dan yang keempat, ijab qabul atau kita lebih disebut sebagai syirah ni lebih berbentuk dokumentasi lah. Ha, macam kita nikah tuan-tuan nikah kalau tak ada dokumen ah mm -hmm. uh, kata sah contoh tuan-tuan nikah dekat bawah pokok ketapang cukup syarat semua kan sah tuan-tuan nah. tapi jadi salahnya sebab tak ada dokumen tidak nah. berdaftar ha, begitu juga dalam hibah bila tak ada dokumen hitam putih dia jadi salah dekat situ jadi lemah dekat situ dia punya hibah tersebut <coughs> tapi kita kena ingat <coughs> hibah ni kalau kata uh, dalam hukum hibah ni bila mana kita memberi kepada suami Contoh suami memberi hibah kepada isteri. Hibah ist hibah suami kepada isteri, suami tak boleh tarik balik. Ataupun kalau isteri bagi hibah kepada suami, isteri punya hibah kepada suami tu isteri tak boleh tarik balik. Kan. Ada orang kata, "Eh ustaz, kan suami uh, harta suami, harta isteri, harta isteri isteri punya." Ha, selalu gitu kan. Itu cerita bab nafkah. Bab nafkah cerita lain. Bab pemberian cerita lain. Ha, pemberian hibah ni cerita lain. Sebab tu kita kena jelas dari segi uh, pemberian hibah tu. Tapi kalau kata bapa bagi hibah kepada anak, bapa boleh tarik balik. Uh, datuk bagi hibah kepada cucu, datuk boleh tarik balik. Dia maksudnya pemberian yang ke bawah. Kan? Bapa bagi anak, datuk bagi cucu dia boleh tarik balik. Tapi kalau uh, anak bagi hadiah kepada bapa, anak tak boleh tarik balik. Kalau ke atas, uh, dia dalam konsep uh, penarikan hibah itu dia. Ha, tapi kita ingat-ingat ingatlah hibah ni adalah salah satu bentuk pemberian kasih sayang kita nak bagi kepada isteri kita memang kita sayang kita ada satu kes ha, uh, kes ni, suami dia ni selalu sakit ha, suami selalu sakit tiap-tiap bulan masuk hospital ha, kemudian dia tak ada anak dan isteri dia isterinya mualaf kan ha, kahwin tak ada anak lama dah ha, dia fikir-fikir oleh kerana dia selalu masuk hospital sakit dia kata mungkin ajal dia tak lama lah. dia buat pindah milik dia buat hibah rumah dia semua bagi atas nama isteri eh, hujan di tengah panas, rupanya mendung di tengah pagi ini. Ayat <laughs> main belasah ni masa. <laughs> ha. Rupa rupanya tuan-tuan, bukannya suami yang mati dulu tetapi istrinya yang mati dulu. Ha. Kalau isteri mati dulu macam mana? Maksudnya, itu adalah harta pusaka isteri. Bila jadi harta pusaka isteri, berapa bahagian suami? Walaupun suami yang beli rumah tu dah bagi pada isteri. Bahagian suami adalah satu per dua sahaja sebab dia tak ada anak. Setengah lagi jatuh kepada siapa? Oleh kerana Istrinya mu'alaf dan tiada waris Jatuh kepada Baitumal Ayah ni kita tahu kes ni, datang kepada Baitumal, cerita dengan Baitumal, Ustaz Kalau saya tahulah Ustaz, isteri saya Mati, saya tak bagi Ustaz, menyesal <laughs> Saya Kita pun Ceramah, kita pun bagi nasihat beginilah Inilah Tuan Haji, Tuan Haji Bagi kat isteri sebab apa? Sayang Ustaz kalau Tuan Haji sayang kepada isteri, Allah Ta'ala lagi sayang kepada isteri. Sebab apa? Boleh jadi setengah bahagiannya jatuh pada bayi itulah amal jariah si mati yang berpanjangan. Oh, dia dengar, baru dia senyum balik. Oh, sebab tu kita ni tugas-tugas ustaz-ustaz ni pegang syariah ni kena bagi nasihat cari baik-baik. Oh, jangan ada ukur bantah. Tak boleh ni. Haram. Haram laka. kena cari bagi baik-baik nasihat. Oh, itu amal jariah si mati. Alhamdulillah dia pun boleh terima lah bila kita sebut begitu kan, maknanya uh, bagaimana kita nak kena faham kedudukan hibah wasiat pusaka tu kena faham baik, okey boleh Zat? Uh, cuma saya nak tanya Zat, adakah uh, was, kalau kita nak buat, saya tak nak buat comparison lah tapi mungkin ya. penonton kita, kita tanya kan adakah ya, ya. kaedah wasiat tu adalah terbaik daripada hibah? boleh okay, kita kena okey bila orang bertanya, adakah kaedah wasiat itu terbaik berbanding dengan hibah? Baik. Begini, dalam kita menguruskan harta, uh, setiap orang mempunyai masalah yang berbeza. Uh, dia ada pandangan-pandangan yang berbeza. Bila orang tanya, Ustaz, mana yang terbaik? Wasiat ke hibah? Saya akan cakap apa? Semua terbaik. Sebab apa? Hukum-hukum ini, instrumen-instrumen ini Allah Ta'ala dah jadikan semua ada kesesuaian kepada siapa nak pakai. Macam ada orang, setengah orang, hartanya banyak, dia tak tahu nak buat apa. Anak seorang dua je, dia ambil hibah. Ha, kita ni, harta tak banyak tuan-tuan, tak payah ambil hibah. Contoh, <tongan> ada rumah sebiji, bagi ke anak angkat. Saat dia anak angkat tu kahwin, kita pula kena halau. Boleh jadi, kes ini berlaku dekat Petaling Jaya tuan-tuan, <tongan> saya sebut ni. Ha, bagi hibah. Sebab tu, kita tengok keperluan. Kalau kata, Esh, kalau macam ni saya buat wasiat lah sebab nak angkat je. Ha, tapi wasiat nak angkat dapat satu per tiga. Tak apalah sekurang-kurangnya anak angkat tu ada bahagian di situ. Dan kita tak boleh menafikan waris-waris yang lain. Kan saya dah bagi tahu tadi, ilmu fara'id adalah ilmu penghubung siratul rahim. Ha, sebab tu kita kena jaga juga bahawa bila kematian berlaku, adanya hak-hak untuk waris-waris yang lain juga. Ha, kalau orang tanya, mana yang terbaik Ustaz? Saya kata semua yang terbaik ikut kesesuaian kita. Ha, kalau rasa kita nak buat kebajikan, buatlah wasiat. Kalau harta kita ada benda yang kita nak wakaf tetapi harta tu kita nak pakai buatlah wasiat. Kalau kita banyak harta nak bagi kepada anak-anak kita ah ha, buatlah hibah. Tak ada masalah. Habis tu kalau tanah tu anak tu jual tu jadi hak milik anak. Kan kita pula banyak harta, hm, lantak pilah Jadi aku dah bagi kepada anak. Inilah kasih saya aku kepada anak ah ha, gitu. Ha, jangan kita bagi hibah. Eh anak nak jual pula. Ah ha, pening kepala jani. Ah ha, nampak. Sebab tu kita kena, kena faham konsep hibah wasiat. Ha, dia semua ada kelebihan masing-masing. Terpulang pada kita. Kalau tuan-tuan tanya kepada saya, memandangkan kebanyakan yang tanya ni semua sayang harta. kan? <laughs> ha, fitrah manusia memang sayang harta. Tuan-tuan kan? Ha, tuan -tuan tanya, Ustaz saya kata, eh confirm lah sayang. Harta kena sayang. Kan? Kalau kita tak manfaatkan harta dengan baik, abang ha, contoh saya cerita. Kereta kalau saya tak sayang, saya main duduk main langgar, main belasah saja, jahannam kereta, saya tak boleh nak apa digunakan untuk benda-benda perkara kebaikan contoh apa nak datang pergi kerja nak ambil anak pergi sekolah nak pergi kuliah mengajar dan sebagainya sebab tu kita kena jaga juga harta ini dengan baik ha, maka dalam konsep dalam bila dalam pertanyaan-pertanyaan ini -pertanyaan kebanyakan masyarakat uh, yang tanya kepada saya saya sarankan buat wasiat saja cukup ha, sebab orang masih sayangkan harta masih nak gunakan harta Maka buatlah wasiat. Sebab apa? Pelaksanaannya adalah selepas kematian. Walaupun hasrat kita memang nak bagi sama rata dengan anak lelaki nak perempuan. Contoh, hukum fara'id, bahagian lelaki, dua perempuan satu. Tapi sekurang-kurangnya bila kita membuat wasiat, kita dah melantik siapa dia yang saya sebutkan tadi? Wasi pentadbir dalam memudah cara dalam buat urusan harta pusaka kita selepas kematian kita. Itu lebih baik sebenarnya. Daripada harta kita terbiar begitu saja, tak dapat dimanfaatkan begitu saja. Ha, itu jelas. Jadi wasiat yeah. ni maksudnya dia terpulang kepada pemilik harta tu dia nak bagi pada siapa-siapa dan jumlah tu terpulang kepada pemilik harta tersebut sahaja. So, eh? Dia tak ada macam yeah. anak ni saya nak bagi contohnya dia, ada, dia tak ada kaedah tertentu berapa persen, berapa pecahan dia tak ada sah. So, eh? okay. Baik. Dalam wasiat ni uh, jumur ulama' menyatakan dia tidak boleh lebih satu per tiga dan lebih daripada kebajikan. Namun kebanyakan masyarakat kita nak buat wasiat ni dia ada hasrat-hasrat dia. Uh, hasrat hasrat dia nanti kita akan berbalik kepada hukum yang saya sebutkan tadi. Kalau kata dia katalah dia bagi kepada waris saja ataupun dia bagi sama rata kepada waris. Contoh dia ada anak laki perempuan bagi sama rata. Dan bila berlaku kematian itu saja waris dia. Dia perlu dapat persetujuan siapa? Waris lelaki lah kena bagi lebih. Siapa yang nak cerita persetujuan ni? Uh, nak nak jadi orang tengah ni iaitu pentadbir wasi itu. Itu yang penting sebenarnya dalam menjadi pentadbir kita nak memastikan harta itu mengikut yang pertama agihan itu mengikut hukum syarak yang kedua kita nak harmonikan dalam keadaan waris-waris tersebut ha. maka kalau ada wasiat kita nak menghasratkan apa hasrat kita terpulanglah kan orang nak orang nak buat wasiat ni tuan-tuan saya tengok wasiat orang ni macam-macam ada kata kalau saya mati ni isteri tak boleh kahwin lain suami mati, isteri mati tu. oh pelik-pelik wasiat eh, kan tapi kita sebagai pegawai syarak daripada pegawai syariah ni kita kena bagi nasihat lah ha, itu kaedah pembagian macam mana kita kena bagi nasihat itu gunanya orang orang tengah iaitu disebut sebagai wasi pentadbir itu sendiri Ah ha, itu hmm. betul kan tak? okey ada, betul sekarang ada 10 minit 10 minit ke tak? Waktu <laughs> kecemasan. Waktu kecemasan. kecemasan. Okey, baik. 10 minit lagi. Okey, insyaAllah. Uh, Okey. Uh, kita tengok uh, slide yang seterusnya. Uh, tidak dianggap pusaka. Uh, banyak slide saya ni sebenarnya. Tak sempat habis ni. Tak apalah kita mana yang sempat. Okey. Maknanya... Harta yang telah dijual, harta yang telah diwakafkan, eh, harta yang dipegang sebagai amanah, harta yang dipinjam, itu semua bukan harta pusaka. Yang telah kita serahkan pada awal waktu hidup. Ha, yang ni kita kena jelaskan bahawa mana harta pusaka ataupun tidak. Baik. Okey. Saya nak pergi uh, slide seterusnya. Boleh tak cepatkan sikit lagi. Next. Ha, next lagi. Ha, ni rukun pusaka. Saya tak nak cerita rukun pusaka dulu. Okey. Next. Okey. Lagi. Uh. Okey. Saya nak cerita ni waris utama. Baik. Aa, dalam kita membincangkan harta pusaka, eh, yeah? okay, sebelum ni adalah rukun-rukun yang mati dan sebagainya. Nanti kita akan uh, kongsikan tahun depan pula. Uh, ni bulan, <laughs> tahun depan dah bulan depan tu dah Aa, tahun depan pula insyaAllah lah kan? Tahun depan kita akan kongsikan. Kalau saya boleh turun ke hospital Pakat Anul pun lagi semua kan? Jumpa depan-depan. ini cakap dengan mesin pening juga <laughs> cakap dengan mesin cakap depan phone ni pun, pun kan, macam cakap sorang-sorang nasib baik ada kan, moderator kan Kadang-kadang ha, kita kuliah maghrib FBL lah. saya so, bila buka, ada orang tengok ke buka kuliah. Nak fikir-fikir. tapi tak apalah kan. Itu antara kaedah dakwah kita lah. Baik, okay. Dalam kaedah kita nak bicara pusaka ni. Yang ni lima, lima orang waris utama ni kita kena tahu. Kan? Ha, kalau berlaku kematian, waris asas faraid kita siapa? Kalau kata ada ibu si mati, kemudian ada bapa si mati. Kemudian kalau si mati itu katalah suami ada isteri. Kalau yang mati tu suami, kalau yang mati tu isteri, suami pula. Ha, kena lihat. Kalau kata yang mati tu suami, isteri berapa orang? kita ha, tengok juga. Seorang ke dua orang ke tiga orang. Sebab tu, ada satu kes. Puan Hajah ni, main datang jumpa saya. Dia nak tanya pasal ke pusaka suami dia. Saya tanya balik. Puan Hajah, uh, mak ayah si Mati ada lagi tak? Tak ada dah Ustaz isteri ada saya Ustaz. saya tanya berapa orang eh ustaz ni main-main pula oh <laughs> dia marah saya saya kata saya tak main-main ni prosedur <laughs> ha, saya lah seorang ustaz siapa lagi saya tanya lagi sebelum si mati ni berkahwin dengan puan hajar dia pernah berkahwin tak ah, dia termenung pernah ustaz dulu ustaz ah, dia ada anak tak dia termenung lagi ada ustaz seorang anak maka saya nak bagi tahu bahawa seorang anak dia adalah waris kepada si mati Ha, walaupun dia kata, eh ustaz itu kan anak dengan bekas isteri dia. Ya, yeah, sungguh. Siapa yang buat dia? <laughs> kan? Siapa yang <laughs> siapa yang buat dia jadi anak? Ha, contohlah kan. Suami dia kan. Ah, ha, Sebelum kahwin dengan Puan Najah, ya. Yeah, ha, dia adalah waris. Ha, sebab tu kita kena detailkan waris-waris ni. Ha, sebab tu kita kena tahu tentang waris. Kemudian kita akan tanya pula si Mati ni dengan Puan Najah ada berapa orang anak? katalah ada anak lelaki dan anak perempuan. Maka itu sahaja waris-waris faraid dia. Ada orang tanya, Ustaz, Uh, adik beradik si mati bukan waris ke? Saya kata adik beradik si mati memang waris tetapi dia bukan waris fara'id. Sebab apa? Dia terdinding oleh waris lelaki. Siapa waris lelaki? Anak lelaki ataupun bapa si mati. Uh, dia terdinding. Maksudnya adik beradik tak dapat. Kalau yang dapat kepada adik beradik itu, siapa dia? Eh, sebab apa dia dapat? Sebab dia tak ada anak lelaki dan dia tiada bapa simpati atau datuk simpati yang hidup. Maknanya baru pergi kepada adik-beradik. Itu pun bukan semua, bukan banyak. Haan, ada beberapa kiraan. Nanti bab kiraan tahun depan lah kita belajar. Tahun ni tak boleh. <giranya> Hari ni tak sempat. Nak sebutnya, haan, ada satu kes. Saya ingat lagi kes ni. Uh, Allahumma sallallahu alaihi wa sallam. Berlaku di, di Lembah Kelang. Lah. Uh, datin, ada seorang datin tu cerita dengan saya. Dia kata, Ustaz, jiran saya ni, dia... Kawasan ni kawasan elit tuan-tuan, rumah dia orang. Kiri, kanan, depan, belakang, Datuk, Sri, Tan Sri, apa Sri, semua kat situ tuan-tuan. Dia cerita dengan saya, jiran saya ni Ustaz, Datuk ni, suami dia meninggal, suami Datuk lah. Suami yang jiran dia tu. Dia ada isteri seorang, datin, datin cerita dia ada isteri seorang dan dua orang anak perempuan. Dia kata apa, Ustaz tahu cerita tak Ustaz? Keluarga dia orang ni, isteri si Mati dan anak-anak ni, dihalaunya keluar. Kata adik-beradik si Mati, adik-beradik Datuk tu, Dia kata apa? Uh, sebab dia tak ada anak lelaki uh, Adik-beradik tu ada hak Saya kata Dia bukan ada hak ke semua sekali Saya cakap Isteri ada hak Anak-anak tu ada hak Mana boleh halau macam tu Itulah Ustaz Kesian Ustaz jiran sebenar tu Ustaz Datin tu terpaksa balik kampung Saya kata Sebab tu saya datang maiz ni Ustaz Nak buat wasiat <laughs> Dia kata Haa, Nasib baik dia jumpa maiz <laughs> Saya kata Sungguh Sebab apa Dia tak ada orang yang Orang tengah Iaitu wasi Dalam memudah Carakan dalam usaha pusaka ni dia penting tuan wasi ni iaitu sebagai pemudahcara. Maknanya kalau kata adik-beradik -adik si mati ni dia bu bukan senang-senang nak ambil tindakan, nak halau macam tu saja. Dia bukan boleh macam tu. Setiap tindakan yang kita buat mesti mengikut undang-undang. Kita nak bicara dekat mahkamah tinggi ke, nak bicara dekat pejabat tanah kecil ke, nak bicara di amanah raya ke, siapa yang nak bawa? Inilah peranan wasi pentadbir yang saya sebutkan tadi. Sebab tu saya banyak kali sebut wasi-wasi ni supaya apa bila kita mati Isteri dan anak-anak ada tempat rujuk nanti. Ha. Kalau tuan-tuan lantik lawyer, ikut tuan-tuan lah. Tuan-tuan banyak duit, lantik lawyer. Ha. Tapi kalau lawyer tu mati dulu pada tuan-tuan macam mana? Contoh <tulah> lah kan. Ha. Ada lawyer lah. Contoh. Kadang-kadang ha. orang tanya, Ustaz apa beza maiz dengan lawyer-lawyer? Janganlah tanya macam tu. <tulah> Kecil hati lawyer kalau dengar tau. Kami ni insyaAllah lah maiz ni, kalau saya meninggal, pegawai maiz ramai lagi. <tulah> ya, gitulah. Ha, Maknanya, saya nak bagi tahu begini bahawa pentingnya pelantikan wasi ini dalam kita nak membantu waris-waris kita dalam urusan harta pusaka selepas kematian kita. Itu yang penting. Akhirnya ini yang, yang saya highlightkan iaitu lima waris asas ni. ah, ha? Iaitu ada ibu si mati, ada bapa si mati, kalau si mati tu suami, ada isteri, anak dan lelaki dan anak perempuan. Itulah antara kaedah-kaedahnya. Ha. Saya rasa cukup sekadar itu saja kita nak ceritakan berkenaan tentang waris-waris. Kalau saya nak cerita ni banyak lagi ni. Cerita-cerita tentang pembahagian-pembahagian ni. Ini banyak. Uh, boleh ke Ustaz? Okey tak Ustaz. Oh uh, kita, kita ke depan sikit Ustaz. Slide depan sikit. Ah, uh, ke depan sikit Ustaz. Slide. Ah, uh, ni contoh lah uh, contoh. Ah ni, okay. ni contoh kiraan. Ah uh, ni contoh waris dia ibu dapat satu per enam atau ibu dapat satu enam, bapa satu per enam, isteri satu per lapan, anak lelaki anak perempuan disebut sebagai asobah. Okey next kiraan. Ah, uh, uh, macam mana boleh dapat kiraan macam ni Ustaz? ibu satu per enam, isteri satu per lapan, anak lelaki, anak perempuan disebut asobah, tup-tup dapat seratus empat puluh empat. Kan? Mesti kita pening kan? Nak tahu kiraannya, tahun depan kita belajar tuan-tuan. <tuk> Haa, oh, boleh tak? ha. <tuk> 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 Okey, boleh Ustaz? Boleh, boleh, boleh. Ha. Ada apa usaha lagi tak Ustaz? InsyaAllah sebelum kita nak berhenti ni Ustaz. Ha, itu antara <tuk> kaitan undang-undang. Boleh, -undang dan akhir Ustaz. Proses Ustaz. Okay. Proses di Baitumal atau Maiz sekiranya yang mendengar ni tiba-tiba dia tergerak hati untuk melaksanakan wasiat ibal okay. Ataupun... baik untuk yang terakhir sekalinya okey saya rasa buka slide terakhir ke ustaz boleh ustaz cuba buka slide terakhir sekali uh, terakhir sekali slide terakhir sekali lagi ustaz lagi lagi ustaz uh, okey ini kalau tuan-tuan lihat di sini, ha, kalau tuan-tuan yang berminat lah, tiba-tiba tergerak hati nak buat wasiat perancangan harta, ha, kita ada uh, apa kata uh, lama web di situ. Tuan-tuan boleh masuk lama web maes www.maes.gov.my ataupun tuan-tuan boleh masuk wasiat.com.my. Kalau tuan-tuan nak buat uh, wasiat atas talian, ha, atas talian lah. Dan tuan-tuan nak hubungi pegawai kita pun ada pegawai kita. Ha, ini Ustaz Indra ni bos saya ni. Jangan telefon. Nanti dia marah. <laughs> Okey. Ha, kalau telefon pejabat lah. Saya bagi nama telefon pejabat. 03-5514-3773. Ataupun tuan-tuan masuk je laman web nanti. Uh, wasiat uh, Tuan-tuan boleh hubungi saja di situ. Ha, itulah. Antara-antara-antaranya yang yang saya boleh guide di situ lah kalau nak tanya lebih detail hubungi pegawai lah insyaAllah kita boleh bantu mana yang kita boleh bantu insyaAllah tu nama pejabat di atas ya ha? ahli lima satu empat baik okay ada cas tak? cas ada yuran ke okay untuk dokumen wasiat uh, kita kenakan tiga ratus sahaja Ah uh, maksudnya kalau tuan-tuan nak masukkan berapa banyak sekali harta pun semua boleh masuk ada uh, orang tanya ustaz adakah kena cas uh, monthly cas ke apa ke Ah uh, kita tak ada kenakan tu monthly cas ke yearly cas tak ada Tiga hati tu sekali je. Nanti ustaz pelaksanaan macam mana? Jangan risau tuan-tuan. Tuan-tuan dah meninggal dunia nanti kita uruskan lah. Kadang-kadang kita nak risau ada cas 2 1 kan. Nanti kita akan ambil daripada harta pusaka seri mati lah. Dalam keadaan tu kita akan tolak siap-siap. Yang penting nanti masa yang penting sekali adalah selepas kita apa kematian itu akan ada wasi yang menguruskan dan waris-waris boleh rujuk. Itu yang paling penting. Baik. Ha, saya rasa cukup lah segala tu. Ha. Saya ada soalan terakhir Zat. Okay. Apa dia? Saya, Silakan. Saya, saya buat wasiat hari ni Sa'ah. Lepas eh? uh -huh. tu tahun depan saya tu saya tergerak hati nak ubah wasiat saya. Boleh tak Sa'ah? Boleh. Tak ada masalah. Masalah ha, Itu dia sebagai pindaan. Ha, kalau pindaan tu kita selalunya ambil RM50 lah. Dokumentasi. Ha, sebelum Dan ni. ni <laughs> ha? <laughs> sebelum ni kita pernah buat pindaan kita tak charge apa-apa tau. Anytime boleh buat pindaan. Tetapi bila kita tak charge apa-apa Orang yang buat wasiat ni main suka-suka banyak -suka kali nak pindah. Ustaz nak pindah ni. Jadi jam pegawai kita kata lah lah kita kena juga pindahan RM50 supaya apa dia lebih konkret lah apa dia nak buat sebenarnya. Ha nah, itu dia punya hasrat dia apa. Itu. Uh. Okay. Uh. Okay. Okay, InsyaAllah. Mungkinlah uh. okay kata-kata terakhir Ustaz sebagai penutup kita pada pagi ni. Satu minit Ustaz. Baik. Okey, kata-kata terakhir saya, uh, tuan-tuan puan-puan rahimatullah sekalian yang sedang menonton, yang sedang menonton ataupun yang mungkin selepas ini akan menonton. Kan? Eh, pertamanya kita kena faham bahawa harta pusaka ni adalah harta si mati. Eh, kalau kita dapat sama ada banyak ke sikit ke, tak dapat langsung pun tak ada masalah. Sebab apa? Kita tak keluarkan apa-apa duit pun kos. Sebab itu harta si mati yang punya. Kalau kita dapat lebih, Alhamdulillah. Tak dapat pun tak ada masalah. So, maka tak usahlah kita duduk gaduh-gaduh, duduk balah-balah dalam bak isu pusaka ini. Bincang secara harmoni. Okey. Kemudian, bak pusaka ni jangan jadikanlah satu perkara satu perkara yang boleh atau satu sebab yang menyebabkan kita boleh putus hubungan syurah terakhir. Ha, itu saya saya katakan tadi, ah ha, ini bicara harta pusaka bukan saka. Sehingga putus Rahim ni boleh apa? Sampai santau menyentau. Dan cerita saka ni tuan-tuan, ha, -tuan, saya nak cerita pasal saka ni sebab apa berlakunya saka ni pernah satu saya mengajar di sebuah tempat di masjid masjid tu tiang banyak tapi jemaahnya tak banyak. Semua jemaah duduk belakang tiang masjid. Ha? Yang depan saya Imam Bila Tok Siak je contoh lah kan. Bila habis saya mengajar, saya keluar daripada masjid tu ha? lepas isyak tu habis mengajar, ada seorang haji ditahan saya. Dia tanya, Ustaz, saya nak tanya soalan pada Ustaz je. Ya. Dia kata, semalam dia mimpi jumpa arwah mak saya. Arwah mak saya ni Ustaz, dia bagi macam-macam. Ada tangkal, ada apa dan sebagainya, siap letak ular dan sebagainya. Saya pelik tanya, Ustaz, adakah mak saya itu mewarisi saka kepada saya? Saya tanya balik, pas siapa uh, Haji tanya saka kat saya? Tadi Ustaz bukan mengajar saka ke? Dah, saya tak mengajar saka, saya mengajar pusaka. saka? Haa, ni saya geram ni. Ini waktu kuliah di Leno, tu jadinya. Saya jasa pusaka bukan saka ni antara cerita-ceritalah sebab apa ha, saya sebutkan tadi ni nak bincang harta pusaka bukan saka yang ni kita kena faham dan jangan jadikanlah cerita harta pusaka ni sampai santau menyantau ni ada berlaku tuan-tuan yang saya pernah jumpa ada satu kes tu ha, di Perak juga kes berlaku begini so maka dalam bab urus takbir pusaka ni urus dengan baik kemudian kalau kata kita rasa ha, tak faham tak tahu rujuk pada ahlinya tuan-tuan di Selangor alhamdulillah kita ada pegawai di Majlis Islam Selangor di bahagian batu mal ni boleh membantu dalam bab urus takbir ataupun kita memberi nasihat. Kalau di Bangi tak silap saya kita ada pegawai di Bangi di Kajang kan iaitu Ustaz Azlan di bawah Majlis Samsung Selangor bahagian Batu Mal. Kita ada pegawai. Maknanya di Selangor kita ada 8 daerah semua tak ada masalah kan. Dan tuan-tuan ha? apa pun masalah saya sebutkan kasih lagi rujuk pada ahlinya. Itu yang paling penting tuan-tuan. Saya rasa cukup lah sekadar itu saja. Mohon maaf di atas kekurangan pada uh, pagi ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita ucapkan terima kasih kepada Ustaz Saleh Sahad atas perkongsian yang saya rasa sangat menarik. Ramai yang komen ni kata Ustaz kelakar, pengisian yang menarik. InsyaAllah Ustaz kita kalau ada kelapangan, ada ruang dan masa selepas Covid ni insyaAllah kita akan jumpa Ustaz ke Hospital Pakat Nur untuk berkongsi dengan staf-staf yang ada di sini. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih. Eh, Jazakallah khairan jazak kepada Ustaz Saleh Sahad atas perkongsian kepada pagi ini. Dan uh, terima kasih juga kepada rakan penonton yang setia sampai ke penghujung rancangan kan, uh, mendengar kita punya tajuk bual bicara kita yang saya rasa sangat santai daripada Ustaz. Okay, InsyaAllah kita berjumpa pada minggu hadapan. Uh, tutup dengan tasbih kafarah wa suratul asr. Subhanakallahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr inna insana nafi khusri amin. Wa asr inna nafi khusri asr inna nafi khusri amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.